Sebenarnya saya tak bayar pun sampai 1,000. Tak. Saya bayar je racket tu 800. Tapi sebenarnya saya bayar 300 je. Lagi 500, saya akan claim dia. Jangan risau. Saya memang dapat benda-benda. Tak ada masalah. Sebab tu saya berbelanja. Tak ada masalah. Dan mesti awak balik. So, kenapa kerajaan duk bagi benda-benda macam ni? Kenapa? Satu tujuannya satulah. Logik akal. Untuk merancakkan sektor ekonomi kita. Sebab tu dia bagi pelepasan-pelepasan ni. So, dia bagi macam ni supaya rakyat tu bolehlah bersukan. Dia ada banyak. Dia ada banyak. Lain tahun, lain cerita. Dia akan umumkan benda ni masa belanjawan negara. Begitu tuan-tuan dan puan. Okey, sekarang Q&A, silakan. Ini borak pasal pelepasan juga. Silakan Q&A. Silakan Q&A. Apa nak tanya sekarang? Oh, betul. Tak nampak muka cikgu. Okey, tak apalah. Nampak je ni. Maksudnya kita tak payah bayar. Bukan tak payah bayar, kita bayar dulu. Kita bayar dulu, contoh saya beli kalkulator ni harga 200, saya bayar dulu 200, saya beli dulu 200, receipt saya simpan. Tahun depan, saya nak claim income tax saya, nak dapatkan balik saya punya kelebihan. Lepas itu baru saya claim dari kerajaan. Online saja pakai mytax.com. Cikgu pula pasal, banyak sangat soalan lah. Cikgu kalau saya ada beli PC baru, ayah saya je beli claim income tax, boleh. Tapi ada maksimum contoh PC awak harga RM15,000. Tak bolehlah claim RM5,000. Dia ada minimum maksimum dia. I'm sorry, maksimum dia. Contoh kalau PC tu kat sini lah. RM2,500 je. Yang penting pada tahun 2022 sekarang ni, saya bayar dulu. Saya beli dulu, beli dulu. Tahun depan bulan 4, baru claim balik. Online sahaja. Dekat website LHGN lah. Dekat mytax.com. So, kalau kita claim tu, alamak, hilang lah. Kalau kita bayar lebih juga online akan longgarkan oleh kerajaan ke? Tak. Tak ada kena-mengena. Tak ada guna. Cukai ni individual. Individual. Claim balik, claim duit ke? Ya betul Diana, awak akan dapat balik duit awak. Lebihan tu. Contoh, saya bagi contoh. Sekejap Kira punya kira punya kira, cukai awak ialah RM2,500. Tetapi awak dah bayar kepada kerajaan lebih kurang RM3,000. Ada lebihan tak? RM500 kan? Kerajaan akan bake in balik RM500 dalam akaun awak. Kalau awak menggunakan PCB. Potongan cukai bulanan. Betul-betul ke saya? Betul lah. Apa tak betul pula? Macam begitu. Sebab tu kena kira tu dalam masa setahun sebelum. Nak bayar cukai tahun depan, tahun ni kena buat kerja. Dia cukai tak. Cukai ni kena kira lah setahun sebelum. Yes. Sebab tu dah kubur isi. Baru tahu. Okay, good. Silakan lagi Q&A. Okay, sir. Lepas juga harga akan berbeza ke sama? Berbeza-beza. Berbeza-beza. Sir dah dapat ke? Dah dapat. Sebelum raya kita dah dapat dah. Sebab tu enjoy kata. Macam mana nak kira cukai? Kejap lagi saya kira. Jangan risau. Sekarang ialah Q&A tu. Saya selalu bagi 5 minit untuk Q&A. Untuk umur berapa Ustaz? Bila anda layak untuk bayar cukai? Kenapa dia kata suara saya up and down? Sekejap saya buka pernah sekejap. Tiga atas, mic check. Suara saya okey ke? Ke sama je? Yang penting awak punya pendapatan bercukai mesti ada piawaian dia. Itu sahaja. Ada kira ada, jangan risau. Sekarang okey, okey. So, kenapa kita perlu tahu cukai? Tanggungjawab negara, bang. Tanggungjawab negara. Awak kena tahu ada negara yang cukai lagi tinggi daripada negara kita. Tapi tengok apa kemudahan dia. Daripada A to Z, semua sponsored by kerajaan. Contohlah saya ambil satu negara, kita ambil Canada ke nak ambil Jerman. Kita ambil Jerman lah, kita ambil Jerman. Jerman tahap power dia ialah education free. Daripada tadika sampai ke university. Semua rakyat dia dapat belajar percuma. Yes. Hospitality macam kita pun samalah. Kita ada bayar apa, kalau kita hospital kerajaan kan. Bayar RM1 je. Klinik gigi. Bayar RM1 je. Macam saya nak besar, bukan nak besar kan. Nak beranakkan anak saya lah. Wife saya nak bersalinkan anak saya. Tiga anak saya. Anak yang pertama RM30. Anak kedua, anak pertama masih sikit RM40. Anak kedua jebat zin dalam RM20 lebih. Yang Camelia tu dalam belah-belah ringgit je. Yang lain semua sponsored by kerajaan. Sebab apa? Kita pembayar cukai. Ya, betul. So, lagi tinggi cukai, banyak benefit kepada negara. So, cukai ni macam zakat ke? Okay, saya rungkaikan. Jangan tanya kan? Jangan tanya lagi. Stop. Tanya. So, cukai ni macam zakat ke? To be exact, dia punya saluran sama tapi cara yang berbeza. Contoh, kalau cukai, kerajaan kumpul duit semua kita-kita punya rakyat ni dan diagihkan sama rata kepada semua bangsa dan agama.
Tapi kalau zakat, awak faham zakat, konsep zakat, kita bayar kepada Baitul Mal ataupun pusat zakat ke, yang mana duit itu akan dibahagikan sama rata ke among Muslim sahaja. Yep. Sebab tu ada orang prefer bayar zakat, ada orang prefer bayar cukai. Begitu. Tak ada masalah pun. Okey sahaja. Faham? Good. Risik kena upload kat mana? Risik sebagai bukti claim. Dekat mytax.my. Mytax.my lah. Tapi tak payah upload risik pun. Kita upload number saja. Risik tu kita simpan. Okay, mesti awak tanya, sir, si risik tu simpan berapa lama? Risik tu kena simpan selama at least 7 tahun. 7 tahun, guys. Kena simpan risik tu 7 tahun. Dan mesti awak beli. So, kenapa nak simpan risik lama sangat? Okay, saya cakap satu benda, eh. Kalau contoh awak buat kereta, buat motor. Awak tak ada lesen. Macam mana tahu awak salah ke tak? Bila awak redah roadblock dan awak tak ada lesen, awak kena tangkap lah. Awak kena redah roadblock dan awak kantoi. Awak didapati bersalah. Sebab awak tak ada lesen, bawa motor. Road tax lah. Income tax lah. Atau cukai pendapatan ni pula. Diorang ada cara nak trace people. Yang pertamanya ialah diorang tengok statement kita punya bank. Duit keluar masuk dalam akaun kita. Kerajaan tahu tau berapa duit masuk keluar daripada akaun kita sebenarnya. Dan dia tahu awak tipu ke tak sebenarnya. Yang keduanya ialah melalui cara-cara awak flex dekat media sosial lah. Tunjuk kereta, tunjuk rumah, tunjuk barang kemas, tunjuk beg-beg mewah bagai. Awak flex, belagak. Diorang ada satu team yang memang lepak dalam tu untuk cari orang-orang macam ni. So, jadi tuan-tuan dan puan dan periksa, kalau kerajaan tahu, kenapa kerajaan tak tetapkan je? Kalau kerajaan tetapkan berapa cukai kita, bapak seram. Baik awak kira sendiri. So, kita kira sendiri. So, jadinya ialah, ada satu masa ni, diorang akan buat satu spot check. Ha, tahun ni kita nak attack golongan doktor saja. So, semua doktor kena check. Ada je doktor yang menipu, siap. Yang biasanya dia punya check tu pula, bukan tahun itu saja tau. Dia akan check 3-4 tahun ke belakang. Bermakna kalau awak ada banyak tipu belakang tu, siap lah kena penalty, kita panggil. Oh, gasak. Okay. Risik yang 3 bulan tu hilang-hilang, ini kan 7 tahun. Okay, Ain Sofia, mungkin awak tak tahu sekarang teknologi dah makin maju. Saya cakap macam mana kami yang rakyat, yang orang dah besar ni, kami simpan risik kami. Kami dapat risik sama macam awak. Selepas seminggu dia hilang, betul? Kami bijak sikit. Kami ada handphone. Kami ambil gambar risik tu, kami simpan dalam Google Drive. Macam saya simpan dalam Telegram, lepas tu saya upload dalam Google Drive. So, adakah ingin akan hilang? Jawapannya tidak. Tiada alasan sebenarnya. Okay dah? Settle? Apa lagi tak ada? Cikgu, kalau kerja private, sendiri kena bayar cukai ke? Okay, korang tak faham konsep ni. Awak dah tanya siapa kena bayar cukai. Saya jawab sekali and one and for all. Awak layak bayar cukai, dikenakan bayar cukai jika layak sahaja. Iaitu selalunya ialah bila gajinya bawah RM35,000 setahun. Yang kedua, nak tahu sahaja bila gaji awak biasanya RM2,833 sebulan. Yang itulah layak dan juga. Tak kisahlah kau kerja private ke, kau ni tak ada company ke, kau ni freelance ke, kena juga. Kalau tak ada kerja, saya tanya awak balik, Chris, awak ada pendapatan tak? Tak ada kan? So, maknanya ada kalau awak layak. Boleh fikir sendiri. Begitu. Orang yang gaji lebih 30K setahun, tak payah bayar cukai. Kena bayar lah. Saya kata tadi kan bawah RM35,000. Kena bayar. Itu saja. Kalau nak hujung saya, so, kalau dia kerja cukai ke? Ha. Kalau Insta famous, bayar. Senang cerita saya cakap. Saya ulang kali yang ketiga. Rakyat Malaysia layak dikenakan cukai jika tak kisahlah apa kerja diorang. Tak kisah apa saja kerja diorang. Tukang sawit ke, tukang pile ke, Insta famous ke, apa-apa je. Bila gaji tahunan dia mencecah RM35,000 dan ke atas. Dah layak dikenakan cukai. Ataupun nak senang gila lah bila gaji dia sebulan tu RM2,833 sebulan. Tak kisah apa pekerjaan sekalipun. Walaupun awak tukang sapu sampah. Semua orang wajib bayar cukai jika layak. Yang tadi saya cakap. Yang tanya dah. Dia kerja-kerja macam mana? Ya? Jangan tanya dah. Dah jawab dah. RM35,000 tu lepas dah tolak semua. Dah tolak pelepasan. Tolak pengecualian. Kita panggil sebagai pendapatan bercukai.
Baju kan berapa kali? Setahun sekali je. Cukai ekstra berapa? Tahun ni saya bayar tak banyak pun. Sibu lebih saja. Ya betul. Di sini tak banyak upload. Dia tengok masa untuk spot check saja. Maksudnya nanti awak bawa, pergi ke LHDN, dia spot check awak. Bahasa lainnya lah, dia audit awak. Yap. Boleh kita mula? Dah faham dah? Permainan dia? Dah. Okay, jom. Ready untuk kira? Okay, jom kita kira. Let's go. Bismillah. Saya ada lebih kurang 40 minit. Stop tanya apa-apa. Saya tengah buat soalan. So, jadinya tolong fahamkan detail-detail. Jangan salah apa-apa lah. Layankan saja. Ini soalan real. Trial SPR negeri. Tak tahu negeri mana. Tapi ini soalan yang sebenar. So, layankan cerita dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ambil yang soalan atas dulu lah. Ini soalan atas dulu. Kita tengok. Bismillah. Kau tak nampak dengan nota awak. Saya dah bagi. Encik Omar. Bahasa Melayu kan? Melayu. Encik Omar dan isterinya masing-masing berpendapatan tahunan sebanyak RM55,200. Kalau awak nak membawang, jom bawang. Maknanya gaji bulan-bulan ni RM55,200, kita bahagikan dengan 12. Gaji Encik Omar ni ialah RM4,600 sebulan. Dari sini pun kita dah nampak dah, dia sebenarnya layak dikenakan cukai oleh kerajaan Malaysia. Tapi kalau dia bijak dalam kewangan, tak payah bayar pun sebenarnya. Kita tengok macam mana. Ya? Yang lepas tu pula. Dan isterinya RM50,540 pada tahun 2020. Jadual satu menunjukkan jadual lah yang ini disediakan oleh kerajaan. Okay, jangan risau. So, tak payah tengok lagi. Biarkan dulu. Biarkan. Okay, yang paling penting awak kena tengok kat sini. Saya highlight awak salah satu. Benda yang awak tengah nampak pasal individual, lifestyle, life insurance, medical insurance, ini semua yang saya tunjuk kat bawah tadi yang ada gambar yang diumumkan oleh kerajaan, oleh Perdana Menteri kita semasa belanjawan negara pada bulan 2 hari itu. So, inilah keluaran dia punya edition dia. So, untuk individual, boleh belanja RM9,000. Tak kisah apa-apa benda pun. Individual. Untuk lifestyle, RM2,500 kerajaan bagi. Tapi dia claim RM1,500. Okay, on. Tak ada masalah. Okay. Life insurance. Dia ada insurance pula. RM7,000 kerajaan bagi. Tapi dia nak claim RM7,000. Okay, on. Boleh. Tak ada masalah. Seterusnya, medical insurance RM3,000. Tapi dia nak claim Encik Omar ni lah hanyalah RM600. So, tolong saya kira sekejap berapa semua ni. Tolong saya kira dulu berapa semua ni. Berapa RM? RM9,000 tambah RM1,500 bagai semua ni. Awak dapat RM18,100 ke? Saya kira dapat RM18,100. Betul? Okey, sama lah. Sebab RM9,000, betul tu RM18,100. Saya dapat RM18,100. Yang awak tengah nampak ni, inilah namanya pelepasan cukai. Inilah namanya pelepasan cukai. So nanti kat sekolah, cikgu akan cakap dua perkataan ni paling favorite. Yang pertama ialah pelepasan cukai. Yang mana kalau orang nak tahu, yang diumumkan oleh kerajaan Malaysia masa belajar negara. Dekat bawah tadi tu. Yang kedua, awak kena alert satu kata ni namanya ialah pengecualian cukai. Jadi dua, pelepasan dengan pengecualian. Sekarang saya akan bezakan untuk awak. Pelepasan yang tadi lah yang diumumkan oleh kerajaan. Pengecualian ialah benda yang paling simple yang awak nak ingat. Derma. Pengecualian tu ialah derma. Derma oleh awak, rakyat Malaysia, kepada hanya badan-badan kerajaan. Contoh, saya sejeza. Saya mendermakan mesin kowe kepada semua perpustakaan negara dekat, perpustakaan dekat Selangor. Contoh, ada 15 perpustakaan, saya dermakan mesin kowe. So, jadinya tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya buatlah, segala mesin-mesin kowe yang saya beli tu, contohlah sebiji tu RM2,000. Saya beli tu 15 biji. So, dekat RM30,000. RM30,000 tu nanti, kita panggil sebagai pengecualian cukai. Boleh tolak. Kerajaan bagi, tak perlu. Terima kasih bagi kepada kami. Terima kasih banyak. Tak apalah, silalah. Tolak cukai. Tak ada masalah. Oh, derma RM1,000. Tolak RM1,000. Silakan. Terima kasih banyak. Macam itu. Namanya pengecualian cukai. Kecuali cukai. Contoh macam Nilofa pernah buat. Nilofa pernah dermakan katil dekat hospital. Time tu ialah time COVID. Yang mana hospital kat Melaka dah jadi memang kekurangan sangat katil-katil, tak ada mesin ventilator, tak ada. So dia dermakan benda tu kepada badan kerajaan. So apa dia buat ialah boleh tolak cukai. Tak ada masalah. Kalau dia derma tu RM2,000, tolak RM2,000. Memang syok. Memang best. Tapi biasanya bila orang dah macam tu, kau kena faham lah dia punya pendapatan tahunan ni gila-gila bas lah. RM600,000, RM700,000, besar lah. Dia punya sale tu besar. Itu standard lah tu. Faham kat situ? Kita ada pelepasan dan juga pengecualian. Janji derma
Derma tu ialah dekat badan-badan kerajaan sahaja. Contohlah awak derma, sir, semalam mak saya ada derma. Saya kita tengah lepak dekat food court tu, tiba-tiba ada orang datang, dia bagi tisu kat saya, dekat mak saya. Mak saya bagi RM5. Boleh claim cukai ke, sir? Itu pengecualian cukai ke, sir? Tak. Tak ada kena-mena. Apa kena-mena? Punya nak apa? Tak ada kena-mena. Saya ulas lagi, derma tu hanya yang melibatkan badan-badan kerajaan sahaja. Apa-apa yang berdaftar di kerajaan. Macam nak tahu, sir? Tanyalah. Tanya. Yang bila awak derma tu nanti, akan dapat resit kan? Resit tu perlu disimpan. Atas pelan. Derma kat sekolah, ya betul. Ya betul. Contoh macam ada PIBG kan? Nak derma aircon, nak pasang fountain dekat sekolah, nak letak buat garden. Itu semua boleh tolak cukai. Tak ada masalah. Ya, mesti dapat resit lah daripada official daripada sekolah. Yes. Okay, now clear pasal pelepasan dengan pengecualian sebelum saya pergi lagi depan. Wow, banyak ilmu saya dapat pasal cukai ni. Terbaik. Clear? Awak sangat clear kan? Sebab saya ajar awak ni sekat sekarang. Saya tak ajar bahasa sekolah. Saya ajar ni bahasa saya yang pembayar cukai. Saya ajar ni bahasa saya yang pembayar cukai. Jadi tuan-tuan puan, apa yang awak dapat ni ialah legit daripada pengalaman, bukan daripada buku teks, bukan. Tapi semuanya akan ada kena-mengena buku teks lah, cuma sambil-sambil tu saya terangkan. So saya rasa awak mesti suka pasal benda-benda macam ni, kan? Okay, kita sambung, let's go. Ini yang awak nampak adalah pelepasan. Masa kita baca soalan tadi tu, ada tak dia kata Cik Omar ada derma-derma bagai? Ada tak dia kata derma-derma masa awak baca tadi? Saya rasa macam tak ada. So nampak gayanya Encik Omar tak adalah derma-derma. So bila tak ada derma-derma kepada badan kerajaan, bermakna di sini Encik Omar tak layak dapat pengecualian cukai. Tapi pelepasan ada. Ya, ada. Faham kan situ eh? Okay, kita tengok pula untuk isteri dia. Tak payahlah, Encik Omar lah saya nak jawab untuk Encik Omar. Okay, yang ni saya tak nak bacakan lagi untuk awak. Saya nak biarkan dulu supaya awak faham saya punya konten dulu. Okay, jom saya jawab kira. Bismillahirrahmanirrahim. Nombor satu, abaikan soalan senang. Abaikan dulu. Saya nak ajar yang susah dulu, yang makan-makan besar. Hitung jumlah cukai pendapatan bagi Encik Omar dan isterinya dengan menggunakan taksiran cukai berasingan. Okey, apa kejadian itu? Saya terangkan. Bila saya berkahwin dengan isteri saya, kami ada pilihan nak bayar cukai itu ialah combine ataupun bayar asing-asing. Terbaiknya ialah bayar asing-asing. Serius. Sebab kalau combine, awak kena tahu tu benda. Kalau combine, patutnya RM9,000 kan? RM9,000 tu, akan kongsi dua-dua. Husband and wife. Tapi kalau asing-asing, bayar husband RM9,000, wife dah RM9,000. Dah RM18,000 kat situ dah boleh buat pelepasan. Jadi ialah yang terbaik sebenarnya ialah kita buat separate sebenarnya. Okay, kita juga ada bacakan Encik Omar menggunakan cukai berasingan. So, jom kita kirakan untuk Encik Omar. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan, korang kena dengar ini baik-baik, betul-betul baik-baik, sangat-sangat betul-betul baik. Stop writing apa-apa pun. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kali pertama saya nak jawab ni. So kalau awak menyalin ke apa benda kan, dia akan kacau saya punya flow dan awak pun akan tak faham. Yang pertama, paling penting nak kira cukai pendapatan. Awak kena kira dulu yang dinamakan sebagai pendapatan bercukai. Sebelah sekali, nak kira cukai pendapatan. Paling penting sekali, first kali nak kira ialah kena kira dulu pendapatan bercukai. Mesti awak dah start keliru. So saya keliru lah apa benda cukai pendapatan, apa itu pendapatan bercukai. Saya clearkan untuk awak sekarang juga. Cukai pendapatan ialah amount yang dah kira habis-habisan, ending dia, bayar kepada kerajaan. Cukai pendapatan, nak bayar kepada government. Pendapatan bercukai maksudnya ialah contoh gaji awak setahun tu RM60,000. Bukan semua RM60,000 tu kena cukai, tak. Daripada tolak, rupanya RM20,000 ni je kena cukai. Itu dinamakan pendapatan bercukai. Cara kira dia ialah awak kena kira pendapatan tahunan tolak pela, tolak penga. Pendapatan tahunan, tolak pela, tolak penga. Pela tu lah pelepasan. Penga tu pengecualian. Saya nak kira pendapatan bercukai, pendapatan tahunan awak, tolak pela, tolak penga. So, pendapatan tahunan berapa tadi? Tengok balik berapa tadi, lupa dah. Pendapatan tahunan tadi lah RM55,200 untuk Cik Omar. So, let's go, Cik Omar. RM55,200. Nah. Tolakkan dengan pelepasan. Berapa pelepasan kita kira ni? RM18,100. Okey, tolak. So, tolakkan dengan Allah.
Tolakkan dengan RM18,100. And last call, sekali tolakkan dengan pengecualian. Ada tak derma-derma tadi, guys? Tak ada, kan? So, tak ada tu kira kosong lah, RM kosong. And tuan-tuan dan puan, awak kira je benda ni, dapat baki tu, baki itulah namanya pendapatan bercukai. Saya tolong kira kau tahu lah. RM5,200 tolakkan dengan RM18,100, awak akan dapat ialah RM37,100. And tuan-tuan dan puan, ini namanya pendapatan bercukai. Jangan salah faham, bukan amount ini kena bayar kepada kerajaan. Kalau amount ini bayar kepada kerajaan, aku rasa terbalik Putrajaya tu. Aku rasa tenggelam Putrajaya tu. Tenggelam. Rasa dah tak ada kerajaan dah Malaysia ni. Okay, bukan amount ini kita bayar kepada kerajaan. Maknanya sinilah, amount inilah kerajaan akan cukaikan mengikut table yang saya suruh awak skip itu. Apa tak? Table atas ni. Nah ni, table ni. So, itu namanya pendapatan bercukai. Amount yang kerajaan kenakan cukai ke atas gaji awak. Bukan semua pun. Tengok kat table, kita akan dapatlah berapa kena bayar. Tak banyak pun. Faham? So, let's go. Jom kita kira. So, RM37,100. Ladies and gentlemen, lain cikgu, lain cara dia punya flow mengajar. So, ini flow saya mengajar. Kalau selesa pakai, kalau tak selesa, awak kembali balik kepada cikgu. Awaklah. Cara saya kira sentiasa macam ni. Saya ada first dengan balance. First tu maknanya ialah yang pertama lah, balance ni lah baki. First tu lah, macam dapat lah, sentiasa tengok kat mana tahu, dekat table. Awak tengok gaji dia lah RM37,100, mari kita tengok dekat kasta mana gaji. RM37,100 ni, table ni jangan risau, sentiasa akan diberi oleh penggobal soalnya, jangan risau. Saya tak hafal. RM37,100 bermakna terletak kat sini. Yes, ini gaji Encik Omar. Pendapatan bercukai dia. Yes, kenapa saya kata first? Nampak tak ni first? Yes. First RM35,000 daripada duit gaji ada duit awak tadi tu. First RM35,000 kerajaan charge awak RM600. Ha, bermakna first tu ialah first RM35,000. Tengok pada table lah. Berapa kerajaan charge tadi? Ialah RM600. Awak wajib bayar. Wajib bayar. Balance pula bahasa Melayu dia balance baki. Tolak ya. RM37,100 tolakkan dengan RM35,000. Berapa baki dia? Baki dia kalau perasan ialah RM2,100. Macam mana nak kira? Tengok boleh kat table. Table ni memang main peranan. Dah settle kan RM600 kan? Dah ambil sering kan? Jangan ambil RM1,200 lah. Jangan. RM1,200 ni kalau awak ambil, kalau balance dia tu ialah RM15,000. Tapi kalau awak ingat tadi balance awak RM2,100 je pun. So jangan ambil yang tu. Jangan ambil dia tu. Awak perlu ambil dia punya kadar. Kadar ialah 8%. 8%. So, cara kira dia, simple math. Math budak-budak sebenarnya. Dia ialah 8% ataupun 0.08. So, 8%. Darab dengan RM2,100. So, kirakanlah 0.08. Darab dengan RM2,100. Awak akan dapat ialah RM168. And ladies and gentlemen, kalau perasan, ada amount RM600, ada amount RM108. Awak gabungkan kedua-dua ni. So, bila awak tambahkan kedua-dua ni, awak akan dapat ialah RM768 yang sepatutnya kena bayar kepada kerajaan tapi belum siap. Saya stop dulu. Saya stop sampai sekarang. Q&A, silakan. Senang je. Sangat-senang. Nak tanya apa, silakan. Ini dah buat macam ni, ini dah 90%. Dah macam ni dah 90%. Kenapa ambil rate sel? Kenapa ambil rate? Sebabnya ialah yang awak punya balance bukan RM15,000. Balance awak ialah RM2,100 saja. Ha. Dia kita kena ambil nombor RM1,200 ni kalau balance kita ialah RM15,000. RM15,000 yang seterusnya. Kita ambil lah RM1,200. Tapi kita tak cukup. Kita hanyalah RM2,100 je. Kita ambil lah kadar 8%. Begitu. Okay. Pengajukan boleh, ya betul, pengajukan boleh claim macam ni, Lofa claim. Kalau katil tu, contohlah, total katil tu RM145,000, claim RM145,000. Nama cikgu apa? Nama saya Sir Jason. Memang kebiasaan ni, soalan tanya PB tu ke? Tak. Soalan biasanya akan tanya cukai pendapatan. Maya, ni ialah baru 50%. Ini dah 80% dan 90%. Satu lagi step, betul habis. Jadi tiga. Satu, dua, tiga.
kena bayar 7.8 every month ke? Bukan, bukan. Belum siap lagi. Belum siap lagi. Saya sekarang tengah cakap dulu pasal yang setakat ni. Awak faham ke tidak ni? Ni setakat ni. Ni setakat ni. Ya, betul. Laki memang kira kadar macam tu. Betul. Ikut je percentage saja. Semua soalan macam itu. Janji. Semua faham. Okay, goal. Saya faham gila. So, senang gila. Memang senang. Why is pengacuan kosong? Sebab awak mungkin baru masuk, Resh. Saya dah terangkan tadi. Nanti sebelum saya, saya akan share dalam grup konsultasi. Tak risau. Sir, pengecualian hanya derma je ke? Saya ulang sekali lagi supaya awak semua lock. Pengecualian ataupun penge ni hanya derma kepada kepada badan-badan kerajaan sahaja yang berdaftar. Bukan semua derma. Bukan awak derma kepada Ahong, Ahek. Macam tadi tak ada derma apa-apa kan? Kosong lah. 7.8 tu pelepasan bercukai ke? Okay. Macam pelik perkataan awak tu. 7.8 ni ialah cukai pendapatan yang belum siap kira lagi. Belum ending lagi. Belum sikit. Belum habis. So, kalau dia punya balance lebih daripada RM5,000 ditambah daripada betul Balkis. Contoh kalau balance dia dah RM5,000 tepat-tepat. Awak just copy paste dia ambil RM1,200 letak sini. Tapi tak pernah jadilah saya selalu hidup mana-mana manusia. Tak pernah tepat lah. Tak pernah tepat. Saya pun tak pernah dapat-dapat. Jalan cukai ni memang diberi. Ya, dia akan sentiasa bagi kat awak. Awak tengah nak refer saja. Yang dah buat jenis serius lah 90%. Ya, dah 90%. Sorry lambat tu. Okay, sorry siapa yang lambat ni. Kalau tak faham, minta maaf. Eh. Saya tak adalah nak ulang berawal balik. Dah lama dah jalan ni. Ya, sama macam isu saya pernah jawab. Yang dua rasa tu saya tambah yang sama. Saya punya step, saya pula jangan sejasa. Saya sentiasa buat satu step yang sama je. Official untuk semua benda. Okay, boleh kita habiskan? Lagi 10% betul habis. Betul terus. Settle. Ya, income tax tahun sekali sahaja. Betul kan? Okay. Jom kita mula. Kita habiskan. Bila awak dah dapat amount yang RM768 ni, patutnya ni lah awak kena bayar kepada kerajaan ataupun HDN. Tapi jangan lagi. Jangan lagi. Kena cek dua perkara sebelum awak tutup. Yang pertama, ada tak dibayar zakat? Ada tak dekat atas tadi dia mention dibayar zakat RM500, zakat RM200, zakat RM2,000? Ada tak dia bagi tu kat atas? Ada tak? Saya rasa tak ada. Saya baca-baca tadi tak ada. Memang tak ada. So kalau tak ada, tak ada lah. Tapi contohlah kalau contoh. So contohlah dia kata dia ada bayar zakat RM200. Senang gila. Ini tolak RM200. Ya. Contoh, sir, dia bayar zakat tu RM500. Ya, tolak RM500. Sir, zakat tu dibayar RM1,000. Tolak RM1,000. Ya. Eh, zakat fitrah tak ada kena-mengena eh. Kau gila ke apa? Wey. Itu apa kena-mengena? Itu bulan puasa itu. Astaghfirullahalazim. Ni lebih kepada zakat pendapatan. Zakat pendapatan. Ha, zakat fitrah pula dia bawa masuk yang RM7 beras-beras tu. Tak ada kena-mengena. Alah. Tak ada kena-mengena. Alah. Yang zakat ni, yang ni yang kau bayar pasal bulan puasa tu, ni tak ada kena mengena. Ni tak ada kena mengena. Tak ada kena mengena. Tak ada kena mengena. Sebab tu lah zakat. Tapi ramai orang ni lah, saya pun lupa nak buat konsep pasal hal tu lah. Patutnya zakat fitrah janganlah bayar hujung-hujung bulan. Ada orang bila hujung-hujung bulan nak sembahyang raya tu baru nak bayar zakat fitrah. Apa punya akal? Kau kena faham, zakat fitrah ni lagi awal bayar lagi bagus. Sebab lagi, contoh awak bayar pada first Ramadan. Duit dikumpulkan. So bila duit dikumpulkan tu boleh diagihkan cepat kepada fakir-fakir miskin. Asnaf-asnaf. Kalau kau dah bayar pada 30 Ramadan ataupun 1 Syawal, celah mana pula nak bagi kat fakir-fakir miskin? Aduh, pasal ni, aduh. Geram kan, kadang-kadang. Saya lupa nak buat konten pasal hal tu lah. Itu saya lupa lah. Takpelah, tahun depan lah. Okay, yang tambah zakat kan? Tak ada kan? Okay, tak ada, abaikan. Yang kedua, dia layak tak dapat rebate cukai. Nak tahu rebate cukai tu lah, awak check dia punya pendapatan bercukai dia, ada tak bawah RM35,000. Banyak benda ni, awak tengok sini. Pendapatan bercukai dia, bawah RM35,000 tak? Tak bawah RM35,000 kan? So, dia tak layak dapat rebate RM400. Contohlah kalau bawah RM35,000,
Contohnya, berapa tahun sekali bawah 3,000, yes, dia akan dapat tolak RM400. Oh, kerajaan bagi rebate tu discount lah pasalnya. Tolak RM400. Tak percaya, saya tunjuk awak ayat ni. Okay, ya. Rebate cukai sebanyak RM400 akan diberikan sekiranya pendapatan bercukai tidak melebihi RM35,000. Kerajaan bagi diskaun lagi. Contoh gaji awak sekarang kena bayar RM768,000. Kerajaan bagi lagi diskaun RM400. Tapi sebab dia punya tu ialah exit, tak dapat kan? So jadi dia sekarang ni lah tuan-tuan dan puan yang zakat tak layak, rebate cukai pun tak layak. Eh, dan ni kekal kan, kalau siapa-siapa tak ada sama tanya pun. Cuma saya cakap untuk diri sendiri je. Ini memang kekal kan RM400 ni? Tak dulu sebenar sama. Tak dulu sebenar sama. Ni sama. Kalau dia bawah RM35,000, RM400. Boleh tolak RM400. Ni fix. Fix. Dunia sebenar pun sama. Takkanlah dunia sebenar kan. Kita tak sama kan. Kita sama lah. Sama. Ni fix. Kena ingat. Jadi kalau kita nak susun balik kita punya flow, flow dia akan jadi macam ni lah. Starting dia akan jadi lah pendapatan bercukai. Daripada pendapatan bercukai, awak akan dapat yang benda-benda table-table ni lah. Yang kita tengok daripada atas tu. Ingat tak? Table-table tu. Kalau kita start berdata lah. Kita start berdata. Kita start betul-betul beratas. Start dulu dengan pendapatan tahunan. Daripada pendapatan tahunan, kita akan bawa kepada pendapatan bercukai. Daripada pendapatan bercukai adalah ending dia, baru kita bagi yang diskaun-diskaun untuk rebate. Step dia sentiasa tiga ni. Pendapatan tahunan. Lepas tu pula, kalau awak tahu dia punya flow, kalau awak ingat lagi dia punya flow, flow dia ialah awak tolakkan dengan dia punya apa panggil tu? Pendapatan, pelepasan dia juga panggil. Ya Allah, berat lah. Kan ni juga lah dia nak buat hal. Ha, ni. Tolakkan dengan pelepasan, tolakkan dengan pengecualian, baru dah dapat pendapatan bercukai. Dapat tu pula, check last sekali. Zakat dan juga dia punya rebate tu. Bawah berapa tadi? Bawah RM35,000. Okay, dah settle. And ladies and gentlemen, tuan-tuan puan, inilah final answer. 768 ni Encik Omar perlu bayar kepada government untuk cukai pendapatan dia pada tahun itu. Kenapa tak ada ni? Oh, stress. Tak, guys. Saya punya ni buat masalah. Tak ada. Okay, dah ada. Okay, dah ada. Okay, ada orang tanya? Dah siap kan? Full marks. Rebate ni macam LCD ke? Dia diskaun tapi liga yang berbeza. Dia diskaun tapi liga yang berbeza. Berapa markah semua benda tu? Biasanya kalau buat macam ni, makan ada 5. Ni makan ada 5, biasanya. Okay. So, kalau ada dua-dua? Kalau ada dua, tak ada dua. Contohlah zakat awak. Zakat awak adalah RM200. Awak pula gaji memang bawah RM35,000 dia punya pendapatan cukai. Tak tolak, tolak RM600. Sudah tolak RM600, dia punya bayar cukai ialah RM168 je. Dah siap. Kalau dua-dua tu ada. Dan dia sentiasa dua ni. Sentiasa ending dua ni. Cukai sebulan ke setahun? Ha, boleh ulang dah. Setahun sekali. Setahun sekali. Bayar cukai je 8, tapi zakat bayar 1,000, apa akan jadi nanti? Okey, 1 minit. Saya nak jawab soalan awak. Dia kata ialah, bayar cukai 768, bayar zakat RM1,000. So, ada balance betul? Ha, jangan risau, kerajaan tak pulangkan duit awak. Kira sedekah lah tu. Tak pulangkan duit awak. Tak pulang. Tak ada surplus. Ya, betul. Dalam kini ialah, dua tak ada, sebab itulah final hasil 768. Betul. Dia tak ada bayar zakat, dan dia punya pendapatan cukai pula, bawah RM35,000. Dan tak bawah RM35,000. So, ni dapat yang akhir lah. So, kalau kita bayar zakat, tak payah bayarkan LED kan? Tak juga. Tak, awak salah tu. Itu pun satu benda salah. Saya cakap kata yang paling betul lah. Supaya benda macam ni kat sekolah tak sebut juga, saya sebut. Yang paling betul sebenarnya ialah bukan bayar cukai tu. Yang paling betul kata-kata ni ialah awak kena isytiharkan cukai awak berapa. Cukai pendapatan awak apa. Isytiharkan pendapatan. Awak kena bagi tahu kat government berapa gaji awak, apa awak punya komitmen, bayar apa, bayar ini, bayar mak nenek semua bayar. Awak kena isytiharkan, declare. Daripada declaration itulah akan keluarnya pendapatan bercukai. Daripada pendapatan bercukai itulah akan dapat berapakah amount yang awak kena bayar kepada kerajaan. Kalau tiba-tiba tak ada kosong, tak ada bayar. Setiap tahun sama je ke? Tak, setiap tahun berbeza.
setiap tahun berbeza. Yalah, takkan tiap-tiap tahun awak beli TV. Ha, macam tu. Okay. Cukai lebih kurang macam insurans ke? Lain, Diana, tak sama langsung. Insurans ialah benda yang awak mohon, servis yang awak mohon untuk perlindungan awak di masa hadapan. Cukai ialah tanggungjawab awak kepada negara. Saya rasa dua liga yang berbeza. Kalau bayar zakat RM1,400, kena bayar juga ke cukai? Tak payah bayarlah. Awak tahu matematik kan? Sisa terus lah, Pan. Bayar zakat RM1,000. Dapat rebate lah. Sisa dah RM1,400. Saya rasa simple math kot. So, yang RM35,000 tu standard kan? Ya, yeah, betul. Rewinga standard. Standard. Dunia luar pun sama. Sama. Sebiji. Lagi. Pengiraan cukai rawapan paling komplikated kan? Benda cukai tanah. Ya, yeah, betul. Tuan-tuan, biar saya bantu satu fakta. Apa yang awak tengah nampak ni, inilah paling susah dalam chapter ini. Tapi kalau awak rasa, sir, senang je, sir. Okey lah. Awak dah kira power. Awak dah faham lah. Dah settle lah. Ini paling susah berbanding kira rotan, nak kira cukai tanah, cukai pintu, cukai SST. Ini paling payah. Tapi kalau rasa, sir, tak, saya tak rasa payah pun, saya rasa faham je. Cuma saya kena buat sorang-sorang lah, buat latihan lah. Kira. Kalau faham kira second, saya kata dah, wah, saya akan pandai kawan masa sejam ni. Saya dah ajar kat OTC bab cukai bulan 3, ya macam saya dah pernah ajar dah juga. Ni saya ulang balik untuk newcomers lah. So, kalau lebih 15K macam mana? Lebih 15K kat mana tu? Lebih 15K tak faham. Oh, lebih 15K kat sini ke balance tu? Tak mungkin lah. Alah, matematik awak pun, matematik pula budak je ni. Kalau gaji awak dah RM40,000, dah tolak RM35,000, boleh jadi ke lebih ni? Mana boleh? Tak mungkin lah. Tak mungkin. Dia orang kaki siap-siap dah. Tak mungkin lebih je. Macam okay. So, cuba balance tu bukan RM15,000. Balance tu ialah RM18,000. Mana maunya matematik mudah. Kalau member tu RM40,000. Tolak RM35,000. Dah tinggal RM5,000. Cukup je. Pakai ni lah. Tapi sir, kalau RM40,000 tu kat sini. Taklah, kalau RM40,000 tak boleh duduk sini pula. Tangga yang seterusnya tu lah. Kasta yang seterusnya. Table ni panjang lagi sebenarnya. Table ni panjang lagi. Bukan dua table ni je dalam hidup awak. Tak. Banyak lagi table. Okay, dah settle. Faham tak? Allah, dah jawab tadi dah. Ada lagi yang tanya. Sekolah tu sakat tu bayar RM1,000 tu. Ya Allah. Malah aku. Sebab dah 3 kali. Saya tak nak jawab 3 kali. Tak suka. Tak fokus. Degam, kan? Sakit hati. Nama sekali. Ini isteri dia. Saya malah nak kira isteri dia. Kita kira yang lain pula. Okay, cerita yang seterusnya. Okay, let's go. Kita kira yang pula. Jom. Soalan seterusnya. Okay, Encik Haris nama dia ni. Awak layan kan je tengok. Flow awak sama tak dengan hidup saya? Encik Haris adalah seorang exec dekat syarikat tua. Pendapatan tahunannya ialah RM103,500. Habis pukul berapa? Kalau awak nak keluar-keluarlah, tak suka lah orang tanya macam ni. Kenapa awak nak tanya benda-benda macam ni? Awak tahu tak? Kita orang sensitif kalau orang tanya macam ni. Sensitif gila. Saya tak tahu nak cikgu lain. Tapi bagi kami rasa offended bila saya nak habis berapa ni. Macam, saya tak tahu lah nada awak. Ialah, habis berapa ya? Tak tahu lah nada awak macam mana kan? Tapi saya rasa sangat sensitif bila awak tanya macam tu. Kalau awak nak keluar-keluar je lah. Tak paksa pun. Awak nak keluar, silakan keluar. Tadi saya masuk lambat sikit, 4:10. So, jadi saya habiskan 5:10 lah kot. Boleh ke tak boleh? Saya kena keluar sekarang. Boleh je saya keluar sekarang. Yes. Tujuh lah kot. Ada orang tak suka. Tak tahu lah kenapa. Macam lagi terpaksa dia masuk kelas ni. Tak paksa pun. Saya nak bagi ekstra, nak bagi orang pandai, nak bagi orang yakin. Tapi dia pula lah. Okay lah guys, itu je kot daripada saya. Thank you so much sebab ada orang dah bising dah. Kau nak habis. Kau nak keluar-keluar je lah. Ni bukan bilik darjah rumah kau.
Boleh faham tak? Annoying lah. Jangan tanya macam tu. Boleh tak dekat orang? Dia rasa offended. Saya tak tahu nak jawab macam mana. Sebab saya baca tu ialah tulisan. So kami, saya ni, cikgu ni baca lah. Kau pun habis. Macam tu. Macam awak meluat dengan saya. Awak meluat dengan kami-kami yang mengajar. Awak meluat ke? Kalau meluat, keluar lah. Tak ada pun. Oh, tak miskin ni saya tengok awak keluar. Tak miskin ni aku tengok kau keluar. Ha. Ha, so tu lah. So jadi saya tak tahu apa nada awak, tapi kalau boleh, jangan tanya benda-benda macam tu lah. Ha, dia ibarat macam awak pergi beraya rumah orang, okay, awak bawa, datang dengan mak bapak awak, tanya mak awak, mak, kau nak balik? Dia kurang ajar tau benda tu tau. Dia kurang ajar. Kau ni anak, kau diam je lah. Ha, dia kurang ajar, tapi tahulah kau, adab ni penting. Okay? Macam mana nak sambung ke tak nak? Sambung ke? Dia kena keluar. Keluar. Sambung. Sambung. Boleh? Boleh eh? Okay. Soalan kedua ni untuk yakin dengan awak. Jom. Pasal ni soalan real, income tax, cukai pendapatan. RM103,500. Nak membawa sikit. RM103,500 bagi dengan 12. Ui, maknanya gaji dia sebulan ialah RM8,620. Haa, Alhamdulillah. Ha, boleh jadi T20 sikit. Tapi tak, ni M40 sebenarnya. Tak banyak. Okay, kita baca. Soalan ni, sumpah cakap baik. Kenapa saya kata baik? Atau inilah exam, awak kena expect soalan ni lepas cakap atas. Sebab soalan yang real, dia akan bagi awak table-table macam ni. Haa, table-table macam ni. Memang serabut perut nak tengok. Tapi soalan yang ni, bapak baik gila. Sebab dia kata pelepasan cukai tu, dah siap kira. Tadi kan kita kira-kira tekan kalkulator kan. Ni tak payah, dia dah siap kira. Baik gila. Pele dah ada. Kalau abang cari, dia juga memberi derma sebanyak 300. Ini kita panggil apa? Ini kita panggil sebagai pele, pelepasan cukai. Kita panggil sebagai English tax release. Ini kita panggil apa? Ini penge. Jangan kau sebut kat sekolah eh. Ah, sudah kau sebut kat sekolah. Ini apa ni? Pele. Ni penge. Takut macam bunyi macam mencarut. Ah, kalau orang perak tu bunyi dia macam lain. Pele, pele. Ah. Sebut penuh-penuh. Pelepasan cikgu. Ah, tax relief cikgu. Cakap elok-elok. Pengecualian eh, ni derma ni lah pengecualian. Nampak gaya, macam dah ada numbers je. Dah ada, dah ada, dah ada. Orang yang pandai, dia akan trigger apa tau? Sir, betul tak saya punya otak sekarang ni? Daripada tiga nombor ni, saya akan dapat sekarang pendapatan bercukai. Maknanya apa saya faham ialah, bukan gaji dia semua ni kena cukai, sir. Sedikit daripada gaji, secebis daripada gaji tu akan dikena cukai. Iaitu, tolak pele, tolak penge. Betul tak, sir? Jawapannya betul. Otak awak bijak. So, jom kita tengok soalan pertama. Hitung pendapatan bercukai. Kata dia itulah. Jom kita kira. So, RM RM103,500. Tolakkan dengan RM RM21,620. Tolakkan dia ada derma tadi ataupun pelepasan dia RM300. Saya tolong awak highlight eh, supaya awak nampak. Ini kita panggil sebagai pendapatan tahunan. Ini pele. Ini penge. So berapa dapat guys? Lepas tolak-tolak semua ni, dia punya pendapatan bercukai. Siapa boleh tolong kira ke? RM81,500. Terima kasih banyak. So dapatlah RM RM81,580. And tuan-tuan puan, bukan amount ini kena bayar kepada kerajaan. Tidak. Bukan. Bukan ini kena bayar kerajaan. Amount ini akan dikenakan cukai oleh kerajaan bergantung kepada jadual. Bukan ini kena bayar, tak. Tengok kat jadual. So jom kita tengok yang satu lagi pula. 81580. 81580. Oh, dah berubah dah. Kita buka Banjaran. Oh, Banjaran tu bahasa Melayu dia ke? Oh, jadual bukan ni. Kat table. Oh, Banjaran ni. Oh, panggil Banjaran ni. Pak geli nak sebut. Okay, lantak lah. Gaji tadi ialah RM81,500. Maknanya gaji dia terletak di antara sini. Sini. First dengan balance. First tu ialah first RM70,000 kerajaan charge ke orang itu. Oh, banyak ha. RM4,600. Biasalah gaji besar. RM4,600. Baki daripada itu, kerajaan akan ambil ialah 21%. Saya buat untuk awak. Jom. Saya teman awak buat. Cara saya jawab senang je. RM81,580. Cara saya jawab ialah ni pendapatan bercukai. Kita akan pecahkan dua. Iaitu first dan juga balance.
First mana dapat, belly mana dapat, sentiasa di table. First apa? Tengok kat table. First 70,000. Nah, engkau. First 70,000. So, maknanya first tu ialah first 70,000 ringgit. Berapa tadi kerajaan cas? Ialah RM 4,000. Nah, tak kira pun. Ambil je. Dah, dah dapat. Kecing. Saya highlight kan. Kena bayar. Tapi tak sehari. Balance tu maksudnya lah baki. Tolak je lah. 81,580. Tolakkan dengan 70,000. Berbagi berapa tu sekarang? 11,580 lah. 70, 11 lah. Dah berbaki dengan RM 11,580 ringgit. Ha, jom kita main logik awak. Cukup ke 30,000? Saya nak ambil nombor ni. Cukup ke? Tak cukup kan? Memang tak cukup. Memang tak pernah tak cukup. Mesti cukup. So, bila tak cukup, apa kita buat? Kita ambil je dia punya rate kadar ni je. 21 apa tau? 21%. Kira je lah. Jom kita kira. 21% ataupun 0.21 darabkan dengan RM RM11,580. So, berapa dia dah kena bayar ni? Macam banyak je. Seram dia ni. Darabkan dengan 11,580, awak akan dapat ialah per. Begitu pekat sekali. RM 2,431.80. Bukan kena bayar siasa ni, tuan-tuan. Dua-dua amount ni kena combine je. So, jomlah kita tambahkan berapa dia kena bayar. Tambahkan dengan 4,600 tadi. Begitu pekat. RM7,031.80. Jangan ingat ni jawapan akhir. Jangan ingat ini jawapan akhir. Kenapa? Selalulah endingkan hidup awak ni dengan dua perkara. Yang pertama, zakat. Yang kedua, rebate. Mari kita check. Dia ada bayar zakat tak? Mari kita check dulu, jom. Ada bayar zakat tak? Baca lo. Okey, nampak. Ada. Abaikan lu kata MC tu nanti kita buat kemudian. Dia juga telah membayar zakat berjumlah RM750 pada tahun sebut. Kecing. Yes, boleh tolak. Let's go, tolak. So, zakat dia wajib tolak ialah tolak 750. Seterusnya, tengok rebate pula. Pendapatan bercukai dia adakah bawah daripada RM35,000? Minta maaf ya, memang tak. Yang ni dapat, yang ni tak dapat. So maknanya ending dia last kali berapakah dia perlu bayar kepada kerajaan Malaysia ialah RM7,031.80. Awak tolakkan dengan RM RM750 yang dilabelkan sebagai zakat. Dan akhir sekali, berapakah dia perlu bayar kepada LHDN? Awak tinggal nak tolakkan saja. Tolong tolakkan berapa? 6,000 berapa? 6,281. Terima kasih, Rowena. RM 6,281.80. And ladies and gentlemen, this is the final amount and settle. Senang kan? Kira dia. Persetan kalau dibayar berapa. Yang penting kita kira lah. Pandai kan kita kira? Senang. Ya. Saya nak tangkap layar boleh. Siapa tu? Maksudnya dapat diskaun tu, ya betul, yang bawah RM35,000 pendapatan bercukai ni. Pendapatan bercukai bawah RM35,000 dapat RM400 diskaun. RM480 tak payah tolak ke? RM480 tangkap mana pula? Asfa. Oh, yang ni ke? Ni ke? Ni. Itu nanti. Nanti. Faham yang tadi dulu. Itu saya akan terangkan. Dah faham belum yang ni? Sangat faham. Love soal cukai. Cukai. Terbaik. So, if balance tu cukup, tak payah ambil ke? Balance tu cukup, tak payah ambil? Oh, PCB ke? Saya tak ajar lagi diorang. Mungkin awak nak belajar saya. Nanti saya ajar. Sabar. Bagi diorang seronok. So, buat mini love sekali. Cikgu, boleh tanya tak boleh aku cari sekolah. Kenapa tak boleh guna dalam sekolah pula? Masalahnya apa yang haramnya?
Boleh je, tak ada masalah pun. Tak ada apa-apa step yang saya tinggal pun. Cuma beza kat sekolah, cikgu sekolah buat dalam kotak lah. Nyampah tu buat kotak-kotak tu, table-table tu, saya suka buat dalam bentuk peta minda macam ni. Cikgu PTT ada haters. Saya banyak haters. Yang susulan yang saya pernah maki tu, dia tak suka dengan saya. Saya maki sebab. Saya maki sebab. Bukan saya saja. Okay, dan? Best kan? So, best saya. Tadi kan awak belajar topik ni kosong kan? Sekarang awak dah belajar dengan saya. Daripada zero. Meh rate sekarang ni. Daripada 1 hingga 10. Berapa awak rating untuk income tax? Cukai pendapatan. Kiraan dia. 1 hingga 10. 10 tu best. 1 tu tak best lah. Silakan. Ush. Sejuta. 10 per 10. 10 per 10. Awak faham sangat-sangat kan? Satu benda yang saya cakap tu sekarang. Sebab awak bagi saya peluang bercakap. Awak tak bertanya ketika saya bercakap. Itu the best lah. Sebab awak ikut rule saya yang number one. Itu je. Faktor utama awak pandai sekarang. Sebelum-sebelum ni kenapa awak tamai? Sebab awak banyak komplain. Awak banyak. Banyak mulut awak. Bebel banyak. So jadi kena bagi peluang cikgu tu terangkan. And ada setahap tu cikgu tu akan minta awak lambung. Untuk apa panggil tu? Feedback. Silakan. Chris bagi 3. Guys, Chris bagi 3. Di seorang bagi 3. Yang lain semua bagi 10-10. Minta maaf Chris kalau saya ajar tak bagus. Tapi tak boleh nak judge juga. Sekarang ni ialah seorang daripada beratus-ratus orang ni. So maknanya got nothing to do with me lah. Dia akan jadi masalah kalau contoh saya tu ada 500. 400 tu tak faham. Cikgu tu problem. Ni dia seorang je. Apa? Best. Okay, anything nak tanya lagi? Saya ada kelas lagi ke lepas ni? Lepas ni ada sesi apa? Pukul apa? Ke tak ada dah? Ada ke sesi? Kalau tak ada, saya nak sambung sikit. Ada kelas OTC eh? Malam eh? Saya nak cakap pasal PCB tu. Orang yang dah pandai ni mesti dah tahu benda PCB tu. Orang dah pandai yang, yang first time belajar saya ni mesti nak tahu. Ke tak ya? Biar sekolah aje. Saya tak payah terangkan. Saya terangkan. Sambung boleh? Okay, jom. Laju punya. Okay, ladies and gentlemen. Bila kira je macam ni, RM6,280.80. Dia pecah kepada dua jenis manusia tau. Manusia pertama, dia kira, dia terus bayar. Ui, sakit hati tu. Saya tak macam tu. Dia kira, submit. RM6,000 Dia kena terus back in kepada HDN, bayar terus RM6,000 lebih. On that time juga. On that moment juga. Memang pedih lah. Orang pertama. Orang yang kedua dipanggil sebagai PCB, iaitu potongan cukai bulanan. Potongan cukai bulanan. Bermakna nak bayar cukai tu tahun depan bulan 4. Nak bayar cukai tu bulan 4 tahun depan. Starting Januari atau starting Februari lah, dia tolak cukai dah. Februari tahun ini. Maknanya kerajaan ambil duit tu secara advance. Dia tolak lah awak. 400. Sampai ke tahun depan. Sampai je tahun depan, duit tu dah terkumpul betul. 400 tu kan, dah terkumpul betul. Awak tengah nak kira je. Lepas dah kira tu, kira punya kira. Contohlah, kira tu dapatlah RM8,000. Kerajaan dah ambil advance. Dah ambil RM8,000, dah ambil advance. So, tolakkan dengan. So, RM8,000 tolakkan dengan 6281.80. Dan ada lebihan kat sini ialah RM1,718.20 kan. Guys, kerajaan akan refund masuklah akaun awak. Direct. Yeah! Itulah kelebihan PCB. Ya. Yeah. Kerajaan akan ambil duit tu secara advance. Walaupun tak tahu cukai berapa lagi, tak tahu cukai berapa. Apa? Kerajaan ambil dulu. Tahun depan bulan 4. Okey, dapat dah. Kiraan dia yang ni. Kerajaan ambil yang ni. Ada lebih kan? Lebih tu awak boleh refund. Kerajaan akan refund. Jangan risau. Ada kata kira-kira tak cukup. Tak cukup. Awak kira-kira RM5,000 je sebenarnya. Kurang kan? Kena top up. PCB tu siapa urutkan? PCB tu biasanya diuruskan oleh HR setiap company lah. Ataupun bahagian sumber manusia setiap company akan buat. Apa beza je? Sama je. Tak. Saya bagi tahu satu konsep. Contohlah awak nak beli. Kita ambil dunia sekarang. Ada orang nak pakai UIS. Kau nak keluar iPhone 15 Pro Max. Kau nak bayar cash RM8,888.88. Awak ada duit nak bayar cash? Tak ada kan? Kalau tak ada, ada cara yang kedua. Bayar ansuran. Bulan-bulan.
awak mesti prefer yang tu betul. Tapi dapat duit, dapat juga handphone. Sama lah macam ni. Saya lebih prefer PCB. PCB ni saya bayangkan macam duit saya simpan. Nanti bulan 4 tahun depan saya dapat. Dapat lebih kan. Yang penting kerajaan nak ambil duit saya. Ambil, ambil. Saya sakit hati tau. Tengok dekat dalam. Tengok dalam slip gaji. Tolak gaji. Sakitnya hati aku tengok. Tolak sampai 400 lebih 500. Sakitnya hati aku. Sakit hati. Tapi saya fikir yang future tu. Jazal, kau kena rajin. Kumpul resit. Belanja dalam negara. Kumpulkan resit. Buat filing. 2023 punya filing yang taksiran nanti. Bulan 4 nanti, kau tinggal nak masuk je dalam MyTag. ID semua dah ada. Kau tinggal nak claim je. Ya. Jangan risau. Pejam mata je. Awak bayangkan macam tahun ni best. Kenapa tahun ni best? Sebab dapat duit PCB kita orang ni sebelum raya. So memang raya memang mewah. Seorang dapat 5 pasang, 4 pasang baju raya. Banyak lebih. Tahun depan akan dapat juga. Ya, kumpul resit tu untuk pelepasan cukai punya bukti. So, macam mana nak mohon potongan cukai bulanan? Awak kena mohon dekat company yang awak bekerja. Ha, biasanya kalau company tu memang yang legit, legal, yang memang ikut akta buruh, memang wajib buat. Siapa yang tak buat tu, company tu boleh kena saman sebenarnya. Boleh kena penalti. Kena buat akta buruh, itu akta buruh. Wajib. Tolak KWSP, tolak SOPSO, tolak apa panggil ni, PCB. Wajib. Faham dah? Boleh saya gerak ni apa-apa je? Boleh? So, thank you so much. Alhamdulillah, saya berjaya habiskan chapter income tax yang orang kata so-called paling susah dalam chapter tax within 1 hour. Lengkap semua benda. Tinggal awak nak belajar kat sekolah baliklah, belajar balik je. So, thank you for your time. Thank you so much siapa yang share dengan kawan-kawan pasal free group ni semua. Okay, untuk link masuk ke group link masuk ke group. Host, ada ke host? Link masuk ke group, konsultasi ada ke? Ada? Kalau ada, tolong masukkan. Kalau tak ada pun, saya pass kepada ada group berapa? Masukkan ke group 5 ke group 6 ke? Ambil link situ, letak situ. Kiris, are you there? Yes, thank you, Sir Jezal. Thank you so much. Hi. Alright. Okay, so ada something nak bagi kepada korang. Okay, kejap. Saya nak bagi one of the book.